Review produk Mak Ngah dan cara masak asam pedas menggunakan paste Mak Ngah. Sebelum itu, sila tekan butang subscribe di bawah agar anda tidak ketinggalan mendapat info terkini daripada kami. Assalamualaikum guys. Okey, hari ni channel Bila nak berkongsi sedikit tentang satu produk yang dah hangat sekarang ni, yang kata orang tu senang sangat kalau ada produk ni dekat rumah, iaitu pack asam pedas dan juga seperti paste kari daging ayam, paste pecar daripada produk Mak Ngah. Okey, cara macam mana hari ni kami akan tunjukkan lepas segmen ni kami akan tunjukkan macam mana cara masaknya dengan seorang yang kata orang tu otai yang selalu menggunakan paste ni, boleh katakan hari-hari. Okey, saya nak review sedikit lah produk Mak Ngah ni sebab sebenarnya saya pun sangat suka produk ni. Baru berkesimpung kata orang tu. Okey, paste asam pedas Mak Ngah ni macam ni, dia boleh 5 hingga 10 orang satu pack ni lah. 5 hingga 10 orang. Maksudnya dekat sini dia tulis masukkan paste Mak Ngah ni, tambah air 500 ml hingga 700 ml, biarkan mendidih. Lepas tu masukkan ikan dan ayam daging. Daging pun boleh. Tambah garam cukup rasa. Lepas tu masak beberapa minit, masakkan sedia untuk dihidang. Dah settle. Maksudnya bila kita ada kat rumah benda ni, tak kisahlah dia bukan chef ke, dia tak pernah masuk ke dapur ke, bila ada benda ni, kita panggil paste Mak Ngah ni, sangat senang. Just tuang je dekat periuk, dah siap dah. Sebentar lagi cara nak gunakannya kita akan bersama dengan, saya dengar namanya Akak Kristina, seorang berasal daripada dia baru balik daripada Jepun dengan kita. Okey, tapi kata orang tu dah selalu sangat beli. So kami daripada channel Bilal ambil Akak Kristina ni untuk tunjukkan cara macam mana nak masak menggunakan paste Mak Ngah ni. Okey, so nak masak hari ni kita akan masak asam pedas asam pedas ikan 9. Okey guys, kita akan ke dapur. Jom, let's go. Berikut adalah cara memasak asam pedas ikan 9 menggunakan paste Mak Ngah. Okey, sebentar tadi baru saja review sedikit sebanyak produk Mak Ngah. Okey, dan sekarang ni saya berada di dapur. Okey guys, bersama dengan Akak Kristina. Okey, supaya kami minta Akak Kristina ni menunjukkan cara macam mana masak asam pedas menggunakan paste Mak Ngah ni. Okey, untuk pengetahuan semua, kenapa kami meminta Akak Kristina ni? Kerana Akak Kristina sebenarnya adalah seorang pelanggan tetap yang kata orang tu hari-hari menggunakan paste Mak Ngah ni. Okey Kak, sebelum kita mulakan ni Kak nak tanya Kak, satu soalan Cipu Mas. Memang sedap sangat ke paste Mak Ngah ni? Kata dengan cerita anak semua, kawan-kawan semua suka sangat? Alhamdulillah, rasanya asam pedas ke kari, pecel, kuah kacang yang tuang pada sayur tu semuanya alhamdulillah memang sedap-sedap. Dan kata orang tu cara masak ni memang ringkas ke, memang senang ke macam mana? Dia masakan ni memang ringkas. Okey. Letak air saja. Okey. Lepas tu letak paste and then letak je ikan ke ayam ke. Okey, macam ni Kak. Alang-alang tu jom terus cerita macam mana cara dia nak masak asam pedas menggunakan paste asam pedas. Okey guys. Hari ni saya nak masak asam pedas menggunakan paste Mak Ngah Okey. Juga saya letakkan dia dah dalam 500 ml air. Okey. Lepas tu saya masukkan paste Mak Ngah ni. Ini saya gunakan setengah pack je lah sebab satu pack ni biasanya boleh buat sampai 2 kilo ikan. Jadi saya hari ni masak hanya gunakan 1 kilo ikan. Sekali ikut. Asam pedas, paste asam pedas ni dalamnya dah ada siap bunga kantan, daun kesum semua ya. Jadi semua sekali ni kita tinggal masuk aja. Maksudnya memang setiap paste tu memang dah ada dah ada daun kesum. Okey. Ni Kak nak tanya Kak. Yang ni air ni ini tadi berapa? Berapa? 500 ml. Okey, 500 ml tuan-puan Okey, alright. Okey, ni jadi dalam ni ada lagi setengah untuk 1 kilo ikan lagi lah. 1 jadi kilo saya ikan tak lagi. habiskan semua ya. So separuh ni untuk untuk 1 kilo ikan. Tak kisahlah ikan apa. Ikan ke ayam ke. Jadi bila kalau kita masak ikan, kita kena didihkan dulu paste yang dah direbus ni lah. Okey. Okey, yang dah siap daun kesum tu. Tu daun kesum. Dah ada siap bunga kantan. Tak sabar-sabar nak makan. Ni dah asam semua dah siap dah ni. So kita tunggu
sebentar. Okey. Okey, kita tunggu kejap. Sebab kalau asam pedas ayam, Alright. kakak selalu bila dah macam ni je, masuk ayam. Sebab ayam lambat masak dia kan. Kalau Okey. ikan ni, kalau kita terus masuk nanti takut dia cepat lembik kan, cepat cepat masak Cepat lah dia masak. punya ikan dia. Oh, okey. Okey, kita tunggu sebentar. Macam senang je kan Memang senang, mudah. Dapur pun tak sememeh lah orang katakan. Tak sememeh. Tak ni lah, tak apa receh lah. Oh, tak kotor. Kopi bawang, kita tak pakai kopi halia semua. Okey, alright. Dengan kunyitnya lah. Okay, yang ni ikan apa? Ikan semilang. Ikan sembilan. Ikan sembilan. Suami suka ikan sembilan kan. Jadi saya Okey. gunakan ikan sembilan. So hari ni tuan-puan hari ni kita masak asam pedas ikan semilang lah kak Ikan okey. sembilan. Tapi ikan sembilang ni saya sekilo lebih sikit sebenarnya ni. Oh, sekilo lebih sikit. Yang ni untuk berapa orang ni kak? Ini kalau nak ikutkan yang selalu saya masak ni untuk setengah pack ni, dan keluarga ni ada 5 orang. Okey. Untuk 5 orang tu pun lebih. Lebih, oh. Okey, alright. Okey, tu dah nak didih sekejap lagi. Oh, cepat senang ni. Tunggu didih. Sekejap lagi dah. Okey, dah mula tu. Dah beruap. Kita masukkan sahaja ikan ni. Ikan ni saya dah bersihkan dah, sebab ikan sembilan kan. Saya dah rendam dengan limau, lepas tu bilang dengan air beras. Lepas tu Oh, tu betul rahsia lah kak Resipi rahsia. Sebab itu untuk hilangkan apa tu kak? untuk hilangkan bau hanyir dia. Okey, alright. Untuk hilangkan bau hanyir, kita pakai apa tadi kak? Pakai Rendam dengan limau, rendam dengan limau. Lepas rendam dengan limau, saya bersihkan dengan air beras tadi. Okey. Basuh dengan air beras, bilas, lepas tu bilas dengan air putih. Okey. Okey. Okey, yang ni apa kak? Bahan-bahan dia. Ini terpulang masing-masing, kadang-kadang ada orang suka letak bendek, Okey. tomato. Alright. Yang ini saya tambah dengan sawi asin. Sawi asin. Ini pun daripada Mak Ngah punya ni. Ni sawi asin ni produk Mangah juga? ni Oh, ada produk juga Oh. Ada buat ni. Sawi asin Saya selalu beli dengan Mak Ngah lah. Okey. Sawi asin. Caranya? Masuk je. Oh, tuang macam itu je. Taruh. Okey. Okey, sekejap lagi tu pun dah nak didih. Tomato ni pun lihat lah. Okey. Supaya lembut kan? Tomato ni tak nanti dia. Okey, saya rasa ni kalau macam kepada penonton-penonton, saya rasa bukan setakat perempuan je boleh masak ni. Ini kata orang tu ni suami-suami kalau isteri tak ada ni pun boleh masak ni. Ini yang selalu akak beli. Ha? Akak beli pecel. Ni kari daging. Okey. Kari ikan. Ni asam pedas. Asam pedas lah. Tapi ni akak tak tunjukkan lah dia punya Sebab hari ni kita just untuk asam pedas je. Hari ni kita masak cara menggunakan asam pedas. Okey. Taste pecel tu saya lupa nak beli. Sebab Okey. saya ni kemestian saya ni memang saya Itulah. beli ni memang Hari-hari, memang stok hari-hari. Stok memang saya simpan okey. dalam freezer. Bila-bila nak masak, saya ambil satu pack macam ni, macam tadi. Okey. Nak masak, jadi saya dah keluarkan malam. Okey. Lepas dah buka, saya gunting ni dulu. Gunting, lepas tu kita boleh seal balik. Oh, boleh Yang gunakan semula mudahnya boleh. taste pangan. Sebab itu saya suka beli untuk ni kan, untuk Macam satu pen ni dia boleh tahan berapa lama ni? satu pack ni kalau dalam freezer 4-5 bulan boleh. 4-5 bulan Tapi 4-5 bulan. saya tak sampai lah kan kalau beli ni. Saya Jadi memang terus habis lah asam pedas ni nanti ada saudara mara datang, senang tu. Buka aja. Saudara mara duduk kat depan tu, kita dah siap dah ni. Ni dah didih. Okey, dah didih. Dah didih. Sedap ni. Tengok ni. Sangat sedap Oh, ni dah masak lah kak Ni dah masak lah, tinggal kita taruhkan
apa ni, buah tomato lah. Maksudnya tak sampai 3 hingga 4 minit macam tu Dalam 5 minit. minit? Ke ikut ID dia lah macam ni. Okey. Sebenarnya saya selalu ikutkan akak ni biasa. Ini pedas tak? Pedas tak ni? Ini pedas dia biasa sedang-sedang. Memang Sedang. sedap dihirup lah. Sedap dihirup boleh hirup macam tu je Boleh hirup macam tu. Okey. Pedas memang dah pedas. Kedah kata asam pedas kan. Sudah Okey, pedas. okey. Tapi kalau misalkan kata macam mana apa ni, adik akak tu dia suka juga asam pedas. Tapi dia kata kalau akak kata sedap macam ni pedas, dia kata kurang pedas. Kalau kurang pedas, adik akak dia tambah dengan ni apa tu, lada hitam serbuk tu. Okey. Dia tambah. Kalau suka nak taruh tambah, kadang-kadang akak ni gatal-gatal juga ambil. Taruh pun boleh juga. Ini ubah apa ni, ikut kreativiti lah, ikut cita rasa lah. kita. Tapi kata orang tu kalau yang nak pedas kita letak lada hitam. Okey, itu saja. Lada hitam. Lada hitam banyak-banyak macam ni kalau macam satu mangkuk je ni. Macam ni satu camca dia. Satu camca lada hitam. Setengah Setengah camca. setengah camca. serbuk lada hitam. Lada hitam. Lepas tu kalau kadang-kadang ada apa ni macam anak akak tu dia nak yang cair. Kalau cair kita tambahkan air. Kalau ni macam ni, kalau kita rasa kurang garam kita hanya tambah garam. Sebenarnya dah cukup. Tapi kalau okey itu saja. Itu saja. Oh, senang ni. Memang sangat senang lah Memang very senang. Apa Okey. saya tak sememeh. Okey, kami ucapkan terima kasihlah kepada akak Christina kerana berkongsi cara masak asam pedas ikan sembilang hari ini. Kalau ayam akak selalunya asam pedas ayam tu akak pekat sikit lah. Sebab dia kan lama. Alright. Dah siap dah. Siap. Je. Okey. Jom, nanti boleh cepuk makan. Okey, itulah tadi sedikit sebanyak video daripada kami. Okey, kepada yang nak tanya boleh letak komen di bawah, dan yang paling penting jangan lupa subscribe. Okey. Di hujung video ini kita ada letakkan testimoni kepada yang mana nak tengok sedap ke tak sedap, boleh tengok testimoni para pelanggan. Okey. Okey, assalamualaikum. Bye bye.